Oh, kan lempar lantlat kan. Dah ada. Benang nak kurilah kan. Sekolah besek maksudnya sekolah besek. Ni malu besek, nyap bien tuntun bien sek. Ni jantah. Jepet. Sabah nih kesonton. Pas nih. Sabah. So nak botes dulu Pak Wi. Kene dah. Pasak dah noh. Bos hot. Bah ngene yo malu. Oh, tu. Thank you.